30 Ogos 2020, satu family kita pergi gerak ke Teluk Cempedak dulu. Eh, sorry, kita pergi makan dulu dekat mana? Okay. Eh, tapi kita cari 7-Eleven dulu lah Zain sekarang makan Hershey's. Okay, jom.
Okay, Zain. Zain. Zain record ni. Inilah Zain. Kalau duduk seorang. Tu, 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 tu. Mami. Ayah. Eh, ayah. Ayah. Mami. Zain. Kenapa awak macam ni? Yep.